إلى حضرة النبي مصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم آل الكرام وأصحابه شؤونهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل أيود أحدكم أن يكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. Adakah salah seorang di antara kamu, wahai orang-orang beriman yang bertebaran di dunia, yang ingin dan suka memiliki kebun yang penuh dengan kurma dan juga anggur yang mengalir di bawahnya sungai-sungai, bahkan dia dalam kebun itu memilih segala buah-buahan yang bermacam-macam dan beraneka warna. Dan kemudian datanglah masa tua pada orang itu, sedang dia mempunyai keturunan yang masih kecil-kecil dan tidak mampu bekerja. Maka kebun itu ditiup angin keras, iaitu angin badai yang bertiup dengan melingkar, lalu terlihat debunya berdiri seperti tiang yang tegak ke atas, yang mengandung api yang terdiri daripada uap dan asap yang tertahan. Lalu api itu jatuh ke dalam kebun ini. Lalu terbakarlah kebun itu sekaligus tanpa dapat diambil manfaatnya sama sekali. Bagaimana mungkin ia bisa mengambil manfaat dari kebun itu? Dan keterhalanganmu, wahai orang-orang yang riak, jauh lebih parah daripada keterhalangan pemilik kebun itu. Sebab kamu telah membakar kebun amal saleh kamu. Di barat kebun, kamu dah bakar kebun amal saleh yang ditumbuhi pohon kurma tauhid, mana pohon tauhid cantik, dan anggur penyerahan diri, maknanya dua sifat, dua tanaman besar, tauhid dan taslim, yang di bawahnya mengalir sungai-sungai makrifah. Tasbihkan makna ada makrifat dan hakikat yang hebat, yang disupakan bagai saliran sungai yang hebat yang membawa aliran air yang cantik dan bersumber daripada limpah anugerah ilahi yang menghasilkan berbagai buah infak dan sedekah, yang itu merupakan cabang daripada redha yang menumbuhkan rasa untuk mencapai makam ubudiyah, yang menggugurkan semua idafat. Bila merasakan betul-betul dia hamba, maka tidak memiliki, maka segala idafat yang membangsakan pada diri dia, kaya apa semua hilang. Dengan apa dia?
ya, dihabiskan dengan badai riak, menyebabkan menyebut-nyebut pemberian dan menyakiti penerima, dan mengandung api egosma, penyakit ego, besarkan diri, dan pengakuan mengedakwa terhadap selain Allah, serta tidak mahu menggapai makam reda dan penyerahan diri, maka terbakarlah. Itulah perbandingan yang disebut oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kebun dia terbakar dengan sebab tidak dijaga dengan betul. Hasil yang pada mula nampak cantik, satu pun dia tak dapat. Sebab pemantauan benda itu amat penting. Dari segi, lebih lagi segi kerohanian kita, sebagaimana disebut oleh Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu anhu. Dimakan oleh berbagai-bagai mara dia ataupun musuhnya, menyebabkan amalan itu habis. So di akhirat tak ada apa yang dia dapat. Sebab apa? Kegagalan dia memelihara akan ladang yang subur, yang telah menumbuhkan tumbuhan amal yang cantik, dan tidak dijaga, dimakan dengan benda-benda yang disebut tadi. Iaitulah afatun nafs, penyakit-penyakit dalaman dia. Allah. Kemudian sekala kamu menggugurkan hasil pekerjaan dan kemampuan kerjamu kerana usia dan faktor kelemahanmu, berarti kamu telah kembali ke semua dengan sangat, ya, ke semua dengan sangat terpaksa, lemah, selaya melihat orang-orang yang bernasib sama denganmu. Kadzalika yubayyinullahu lakumul ayati la'allakum tatafakkarun. Demikianlah Allah Ta'ala menerangkan ayat-ayatnya kepadamu supaya kamu memikirkan dan mempersiapkan bekal untuk menghadapi suatu hari yang kala itu tidak ada lagi kerja dan tempat kerja, serta tidak ada masa tanam. Itulah di dunia, kalau kita tersilap boleh lagi di-adjust postmortem, buat perubahan susunan perancangan baru. Ada pun jalan kita ke akhirat tak ada. Jalan sekali lalu. Kalau betul, betul lah. Kalau tidak, tidaklah. Ya, ibu pusing lagi dah. Maut sampai habis. Jadi maknanya dia kena beri perhatian betul maksud dalam membuat pemantauan, muhasabah dia kena ada, dan muraqabah kan dia. Allah. Dan mempersiapkan bekal untuk menghadapi suatu hari yang kali itu tidak ada lagi kerja dan tempat kerja. Nak buat amal sana bukan tempat dia. Sana dia panggil yaumul jaza', hari pembalasan saja. Ada amal tak ada, itulah dia. Banyak sikit, itulah dia. Jadi tak jadi, itulah dia saja. Oleh kerana itu sebelum sampai tempoh ajal, perbaiki, tingkatkan, cantikkan semungkin, semaksimal yang boleh. Ya, dan besar ialah kita minta pertolongan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Habis. Dan mempersiapkan bekal untuk menghadapi satu hari yang kala itu tidak ada lagi kerja dan tempat kerja, serta tidak ada masa tanam dan masa masa panen. Itulah maksudnya. Maksud sebelum sampai
hari yang tidak memberi manfaat, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Pada hari tidak memberi manfaat harta benda, anak penak, tak ada lagi, melainkan man atallaha, mereka datang menghadap Allah Ta'ala biqalbin salim, dengan hati yang sejahtera. Apa makna sejahtera? Sejahtera di atas dunia daripada diperhambakan oleh makhluk. Qalbi dia, ya, qalbi dia tidak, maknanya diberi muka, ditutup hati dia yang sifat-sifat mazmumah. Mana sejahtera? Sejahtera daripada penyakit dan kerosakan dalaman. Bahawa dalaman dia selamat. Kalau tidak, tak ada apa faedah. Tidak memberi faedah. Yaumana yang tidak memberi manfaat. Harta benda, pangkat jawatan, nama kita, kekayaan, tak ada. Melainkan orang yang datang dengan hati. Sebab benda hati ini benda besar. Ya, dengan hati yang salim, yang sejahtera, hati yang selamat daripada tipu daya musuh yang mengendalikan di dalam mengerjakan amal saleh dengan Allah Ta'ala. Qala Allah Ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu taqu, ya ayyuhalladzina amanu labbaik wa sa'alaik, anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum minal ard wa la tayammamul khabitha minhu tunfiqun wa lastum bi'akhizihi illa an tughmidu fihi wa'lamu anna Allaha ghaniyyun hamid. Asy-syaitanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsya' wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadlah wallahu wasi'un alim. Wahai orang-orang yang beriman, anfiqu, infak, belanjakanlah demi meraih redha Allah Ta'ala. Sebagian daripada yang baik, min tayyibat, setengah daripada tayyibat, daripada yang halalat, ambil belanjakan pada jalan Tuhan yang berbagai-bagai lorong dan jalan hadis. Daripada yang baik-baik dan bagus, maka sabtun, hasil barang yang, iaitulah hasil kerjamu yang kamu usahakan di dunia, seperti perdagangan, kerajinan, usaha dan sebagainya lah. Ambil yang baik, beri pada jalan Allah. Suruh, ya Allah. Wa mimma akhrajna lakum minal ard, dan sebagian dari apa yang kami keluarkan daripada bumi untukmu tanpa kamu mengerjakannya, seperti buah. Kita tak masuk campur. Ada kita picit, makan pokok, keluar bunga, keluar dia punya benih, keluar buah, tak ada. Itu semua kerja Allah Ta'ala. Bahkan ayat selalu kita baca dalam tarhim apa, ayat sangat menyayat hati itu. Falikul habbi wan nawa, kan? Falik mana Tuhan yang membelah hab wan nawa, biji-bijian yang menjadi sumber makanan asasi, padi, gandum. Siapa yang belah? Kita gunalah benih terbaik, tanah tersubur, barja terelok, siam, Tuhan tak buka, macam mati kan. Ya, kita semai benih tu, dia tak buka kan. Ya. Satu dunia meraung kan. Ya, hilang temberang ni kan. Banyak manusia dia temberang banyak. Menumpang muka bumi Tuhan, daripada dia berlagak ya, macam-macam. Hilang taiko dia. Tuhan tutup tu je, meraung habis kan. Dia semai satu pun tidak bercambah benih. Ya. Ni beras sikit pun dah pusing. Ni kira tak ada, kira penyelewengan, penipu banyak. Ya, nak kau untung lebih. Macam-macam hal. Semua hasil daripada mana tu? Qalbun fasik, hati yang rosak. Itu tu punca. Hati bila dah rosak, dia penyakit tipu dah, ya, tamak dah, macam-macam. Sebab tu hati kena dibersihkan, hati dia settle yang lain. Hati kotor masalah. Mimma akhrajna lakum minal ard, dan sebagian dari apa yang kami keluarkan dari bumi untukmu
tanpa kamu mengerjakan. Buah tak ada urusan kita nak keluar dari tangkai, nak kena urut sikit macam nak beranak, tak ada. Dan biji dan hasil tambang dan lain-lain semua tu, semua kurnia Tuhan. Wala tayammamu al-hayn atau secara larangan, jangan kamu memilih dengan yang kamu hasilkan, jangan kamu memilih dengan sengaja yang buruk-buruk dan jelek, yang tak elok atau dia keluarkan zakat. Dia biara kambing dah 1,000 ekor kambing, dia keluarkan zakat apa? Yang mata cepit nak buta yang jalan tinggal rangka, keluarkan zakat. Kalau padi pula, padi yang sekam campur-campur tak elok tu nak keluar. Dan begitulah seterusnya. Mana pun ada sifat buruk hati, tidak ikhlas dalam menunaikan tanggungjawab. Jadi benda tu dilarang tu. Wala tayammamul khabisah. Ini semua didikan qalbi kan. Jangan kamu memilih dengan sengaja. Yang tu sengaja tak apa, qalbi dalam. Kalau hati iman yang cantik, dia akan keluar yang terbaik. Kalau makanan cantik keluar, kalau ternakan yang gemuk-gemuk dia bagi, kan? Dan apa yang kamu hasilkan dari usahamu dan apa yang kami keluarkan dari dalam bumi untukmu. Tunfikun, kamu menafkahkan, mana menginfakkannya kepada kaum fakir, mana kaum miskin. Allah, itu antara amaran mendidik hati. Hari-hari kita kena infak, pergilah bagi pada fakir miskin dan sebagainya yang memerlukan. Itu alamat kita mengeluarkan dunia daripada kalbi. Bila kalbi hubun dunia dibuang, hati dia makin terang, makin bercahaya dengan sinaran iman dan ma'rifatnya. Walastum bi'akhizihi illa an tughmidu bih. Ini lambang tak senonohnya perangai orang yang memberi, padahal kamu sendiri tidak mahu mengambilnya dari orang lain. Kalau benda yang macam tu diberi, orang lain beri kat kita pun kita tak nak, kan? Benda kotor, benda koyak, kalau kain makanan macam nak basi lah contohnya lah. Orang nak beri kita, kalau orang beri kat kita macam tu, kita rasa tak nak ambil. Apa yang macam tu pula kita beri kat orang, suruh ambil. Ini tak berakal mungkin. Itu semua punca kotor kalbi. Kalbi bila kotor terjadi sifat tak elok akan timbul. Sebab itu membersihkan hati sangat penting. Sebab bila hati dia bersih, segala perbuatan dia akan cantik. Illa mana tadi? Walastum tunfikuna illa an bi'akhizihi. Walastum bi'akhizihi illa an tughmidu fihi. Mana dia pun tak ambil, melainkan dengan apa? Kejam mata. Kalau boleh dia ambil tu macam kejam mata, melainkan dengan memincingkan mata, mana mengejamkan mata terhadapnya. Terpaksa kalau mengambil, badan tak ada sangat, orang beri yang tak elok ambil jugalah. Kalau masa biasa macam tak nak dia ambil tu, mana pemberian dia tu pemberian tidak ikhlas. Dan ketahuilah bahawasanya Allah SWT pengatur kemaslahatan hamba dia. Ghaniyun, maha kaya, sehingga tidak membutuhkan, makna memerlukan infak dan sedekah. Dan Tuhan suruh itu supaya kita sesama kita bermuasyarah. Adapun Allah dia maha kaya, tak perlukan semua benda. Dan dia menyuruhmu berinfak semata demi kemanfaatanmu. Kita infak, manfaat balik kepada siapa? Kepada Tuhan balik. Tuhan maha kaya, tak memerlukan. Kerana Allah Ta'ala Hamidun, Ghaniyun Hamid. Allah Ta'ala Ghaniyun, maha tinggi, maha kaya, Hamid, maha terpuji, dan maha berterima kasih atas infak yang kamu berikan. Maknanya dia akan balas. Redha Tuhan ada kat situ. Dan satu lagi ayat sini, asy-syaitanu ya'idukumul faqr.
Syaitan membisikkan, menjanjikan kemiskinan padamu dalam berinfak dan menakut-nakutkan. Kau belanja ni kesenang nak dapat ni. Kau nak mengumpul ni kesenang, kau bagi orang peri-peri. Tu syaitan. Ya. Nafsu jolok je dia pun tak ya juga kan. Akhirnya jadi bakhil. Ya, bakhil ni musuh Allah Taala. Tu kena buang sifat bakhil. Allah. Wa ya'murukum bil fasha, dan menyuruh kamu tadi berbuat keji, itu apa, kikir dan melampau batas. Wallahu ya'idukum maghfiratan, dan sedangkan Allah Ta'ala menjanjikan kamu dengan maghfirah. Wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadlah, menjadikan keampunan atas tiap-tiap salah tu, kasih sayang Tuhan daripadanya, dan kurnia sebagai tambahan berupa kontribusi dan penghormatan, serta sebagai ganti dari apa yang telah kamu infakkan demi mencari keridaan Allah. Yang penting redha Tuhan dapat, tu segala-galanya dia akan dapat. Allah. Kemudian wallahu wasi'un alim. Ta'ala wasi' itu nama Tuhan, wasi' yang meluaskan. Dan Allah yang maha luas, yang tidak ada kesempitan dalam kurniaan dan kebaikan dia, lama habis. Dan itulah kasih sayang Tuhan yang perlu dipandang, disyukuri. Kemudian alimun, maha mengetahui niat orang-orang yang berinfak. Dia niat kerana Allah.